hospital sebab kakak Iman tak bersihat. So ini orang yang tak sihat tu. Tapi nampak sihat je. Book. Ya. Dia kita kat dalam hospital ni nampak. Tapi cantik kan hospital? Cik tengok. Tengok hospital kita orang. So tinggal dua orang je. Lagi beberapa minit dia dah kena masuk dalam. Cik, masuk dalam. So okeylah, this is my sister. I love her. Thank you. Nama dia Pupu.